Hari ini saya special sikit. Saya dalam rancangan Jom Masak. Pada usia saya 5 tahun, saya sudah berminat dalam bola sepak. Ni kan Sadin kenal tak? Yes. So Halil nak pakai berapa? Saya ingin masak laksa Johor. Ni first time buat laksa Johor. Yes. Dah masukkan semua sekali bahan-bahan tadi. Kita mixkan semua. Sekejap lepas ni boleh masak lagi lah. Selamat mencuba dan jom masak.